Al-Quran Al-Karim yang diwahyikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mukjizat yang berkekalan. Mukjizat ialah perkara yang tidak boleh dicabar dan tidak boleh dilawan, yang luar biasa, yang diberi oleh Allah kepada orang-orang yang dilantik menjadi rasul. Tiap-tiap rasul mempunyai mukjizat masing-masing untuk menjadi dalil dia adalah rasul yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Mukjizat ini diberi mengikut zaman masing-masing. Di zaman Nabi Musa alaihi salam yang berdepan dengan Firaun, Allah Subhanahu wa taala memberi mukjizat kepada Nabi Musa untuk mengalahkan ilmu sihir yang menjadi kebanggaan di zaman Firaun. Begitulah mukjizat yang diberi kepada Nabi Isa alaihi salam ketika manusia berbangga dengan ilmu perubatan. Allah beri kepada Nabi Isa alaihi salam boleh menyembuhkan orang-orang sakit yang tidak boleh diobat oleh ilmu perubatan, boleh menghidupkan orang mati. Adapun mukjizat yang diberi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah mukjizat ilmu. Kerana di akhir zaman Allah Subhanahu wa taala akan memberi nikmat ilmu kepada manusia, sehingga dengan ilmu manusia boleh mereka berbagai-bagai alat. Yang kita tengok sendiri pada hari ini, alat yang pelik, alat yang luar biasa, sama ada yang berkait dengan kemudahan untuk kehidupan mereka, bergerak ke mana-mana menggunakan kenderaan yang laju dan cepat, ataupun untuk mendapat berbagai-bagai maklumat dengan cara yang cepat, telefon dan seumpamanya, dan berbagai-bagai perkara yang luar biasa yang dilahirkan daripada ilmu. Maka Allah Subhanahu wa taala memberi mukjizat ilmu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Al-Quranul Karim.